Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi video kali ini saya nak berkongsi lah berkaitan dengan masalah kereta saya ni. Kereta Serena C24 yang ada masalah semalam lah. Masalah semalam, dia bermula semalam, di mana kalau kita tengok apa nama, tanda enjin menyala So kita nampak situ sepatutnya tanda yang ni okey, sepatutnya tidak ada lah. Jadi tanda ni boleh dirasa secara fizikal lah. Apabila saya cuba untuk memecut, dia tak boleh memecut. Kalau dalam keadaan idling macam ni, kita tak boleh press pun mungkin dia tak naik lah. Macam ni, dia tak boleh sampai dua. Okay, so saya ada cuba tanya rakan-rakan dalam Facebook, okay, rakan-rakan Serenian C24, dan saya terbaca di situ ada beberapa masalah yang menyebabkan kereta ni semput ataupun tanda enjin tu keluar lah. Okay. Jadi satu yang saya cek adalah saya cek yang paling mudah lah. Saya cari dekat paling mudah untuk di ni lah. Kalau yang bahagian ada yang kata sensor, banyak sensor. Kereta Serena C24 ni kereta yang banyak sensor. Jadi yang tu saya tak cek. Tapi first time saya cek adalah dekat ni apa benda ni, ruang udara dia ni lah. Dan saya tengok apabila saya cek, di sini ada crack ataupun boleh tengok situ okay, ada terkoyak sini lah. Jadi memang sebenarnya daripada mula lagi lah kereta ni saya beli, kereta second hand. Okay. Memang ni dah ada tip sini. So maksudnya memang dah ada bocor. Cuma yang ni bocor yang memang baru lah. Jadi kita tengok pada rekahan yang ada pada di sini ni. Tapi tak nampak sangat lah. Nanti saya dah cabut, saya akan tunjuk lagi. Okay. Okay tuan-tuan, dah cabut dah. Dan boleh tengok betapa besarnya dia punya koyak dia tu. Jadi memang daripada dulu lagi memang koyak dah, cuma dia sumbat orang sebelum ni. Okay. Tuan kereta sebelum ni, dia just seal saja dengan tip. Okay. Jadi kena cari part lah. Okay. So mungkin kereta lama macam ni kena cari yang second hand lah. Okay, yang recon. Okay, kita kembali lagi. Kita cuba cari yang lain, part yang lain, dan tukar dia, dan kita try. Okay, so dah beli dah. Okay, Alhamdulillah dapat jumpa yang insyaAllah tak bocor. Kita cuba pasang lepas ni, dan mungkin kena cuci dululah. Okay, bagi dia cantik, dan baru pasang, insyaAllah. Okay, so harga barang ni beli kat kedai Recon, harganya RM50 saja. Okay. Okay, kita dah basuh dah tadi. Okay, so sekarang kita cuba nak pasang. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Steering. Okay. Sini rendah. Lama.
Boleh ambil yang ni. Ataupun tukar yang ni saja. Next is sini. Okay. Okey tuan-tuan. Okey hari. Setelah diteliti kerosakan sebenarnya selain daripada throttle body yang saya tukar ini. Okey. So tuan-tuan, selain daripada throttle body yang saya dah tukar ni, okey, Serena juga ada masalah sikit. Serena ada masalah sikit pada getah yang dah hancur. Mana getah dia? Jadi getah itu yang ni. Okey, yang ada pada okey, yang ada pada pedal minyak. Okey, telah hancur. Okey, jadi membuatkan masalah tanda enjin itu keluar lah. Okey, jadi perlu ditukar. Saya dah tu kalau saya start enjin ni, ketika ini tidak dipasang pada pedal kereta, yang ini saya akan tunjukkan seperti mana yang dalam gambar ni. Okey, ini fungsinya tak pasti, tapi mengikut dalam grup kereta Serenian, okey, Serena C24. Okey, jadi antara penyebab tanda enjin, okey, tanda enjin itu keluar. Langsung tak boleh hidup dah. Jadi tanda enjin itu keluar adalah salah satunya sebab ini dah pecah. Jadi ini menyebabkan dia tak boleh ni lah. Dia punya RPM itu tidak stabil. Jadi saya telah tukarkan dengan ini. Saya cuma okey tuan-tuan, pedal tadi, getah yang hijau tadi saya telah bertukar dengan bolt dan nut dia sekali. Okey, saya bertukarkan sebab menurut pada grup Serenian dalam Facebook, okey, dia boleh ditukarkan getah hijau yang tadi tu boleh ditukarkan dengan bolt dan nut dia sekali. Okey, jadi saya cuba tukarkan. Okey, jadi sekarang kita test setelah kita tukar getah throttle body, okey, ataupun getah yang tadi depan tu.
Jadi kita tengok press. Okey tuan-tuan. Semua dah okey. Alhamdulillah. Enjin berfungsi dengan baik. Okey, so itu saja. Kepada sesiapa yang rasa video ini bermanfaat, jadi bolehlah like, dan kalau rasa ingin mendapat pahala yang lebih banyak, maka boleh sharekan. Dan jika sesiapa yang ingin mendapatkan sentiasa mendapat notification daripada saya setiap kali saya buat video, maka silalah subscribe. Subscribe itu free dan tidak memerlukan kos apa-apa. Okey, sekian. Assalamualaikum.